Kuih kerbau guling, namanya saja sudah unik, apatah lagi jika berasanya. Ya, tidak hairanlah kuih berkenaan tular dan mendapat permintaan tinggi dalam kalangan penduduk di rantau panjang Kelantan sebagai juadah berbuka puasa. Kuih guling ni saya tahu daripada FB lah, Facebook, media sosial lah, daripada selat saya. Rantau panjang post dia punya page info-info daripada Rantau Panjang. So bila viral, saya pun upload hari Rabu lepas saya upload, dan ramalah dapat komen-komen member-member biasa orang Kedah tu nyatakan Kedah di Rantau Panjang. Nama diberi Kubah Guling memang unik, sebab tu datang cari dekat Rantau Panjang. Baru first time nak cuba. Lepas tu mula-mula dengar kerbau guling. Persepsi pertama yang keluar dari mulut. Unik, macam terkejut lah sebab nama Kubah Guling, kuih Kubah Guling tak aja dengar. Sebab tu mari terai sini cari. Dari pukul berapa lagi tu? Saya mari daripada pukul 3 lagi. Lepas tu, saya beli ni berapa ringgit? RM20. RM20. Ha. Untuk seorang ke? Satu family. Siapa sangka, kuih yang berusia 31 tahun ini telah diwarisi sejak turun-temurun keluarga dengan resepi istimewa berasaskan tepung beras, tepung ubi dan kelapa. Keenakan kuih ini terselah apabila rasanya cukup berlainan daripada kuih muih yang lain. Alhamdulillah lah, setakat ni orang puji belakang lah. Kuih sedap, kuih tu memang sedap. Nyok pun sedap, orang dah puji sebab nyok pun bau wangi, bubuh gapo. Bagi pelanggan tetap, kuih kerbau guling menempah lebih awal adalah cara terbaik bagi mengelak ia kehabisan memandangkan permintaan tinggi di bulan Ramadan. Okey, memang rasa dia memang sedap. Memang saya memang suka kuih ni. Memang favourite lah. Kalau nak sedap lagi, masuk dalam peti ais. Biar dia sejuk sikit, lepas tu makan. Memang sedap lah. Pada pendapat ni lah. Tiba-tiba nak makan. Mungkin satu faktor, orang tak tahu nama kuih dia. Lepas tu satu lagi mungkin faktor dia hitam. Lepas tu dia kan dia terguling-guling dalam kelapa ni. Dia sebelum nak jual, dia guling-gulingkan kuih dalam kelapa tu. Jadi orang kata dia dah macam kerbau tersalut dengan lumpur. Jadi kuih ni tersalut dengan kelapa tu, panggil kerbau guling tu. Menurut Wan Suliana, sebanyak 70 dulang kuih berjaya dihabiskan dalam masa lebih kurang sejam, bermula waktu operasi pada pukul 4 petang. Kuih kerbau terguling adalah antara salah satu kuih yang unik yang tular menjadi perhatian penduduk di Rantau Panjang. Rasanya yang begitu sedap dan teksturnya yang begitu lembut memenuhi cita rasa penduduk tempatan di bulan Ramadan ini. Sekian laporan Ashraf Zuhairi untuk berita RTM.